Selamat datang ke Borak Gadget yang terbaru. Saya Jason ataupun smashpop. Kebelakangan ini saya asyik mendapat komen daripada korang-korang semua menanyakan pendapat saya. Sama ada Huawei Mate 30 Pro ini okey ke? Kamera cantik ke? Oleh itu saya rasa saya nak menggunakan video ini untuk berkongsi pendapat saya. Selepas menggunakan Huawei Mate 30 Pro ini selama 1 minggu. Tapi sebelum tu, kenalah makan donat. Sejak pengumuman Huawei Mate 30 Pro ini, saya memang teruja tentang ciri-ciri kamera yang mereka telah letakkan ke dalam smartphone yang terbaru ini, Sebab benda ni, dia punya ciri-ciri videografi memang terhebat sekali, Benda ni boleh merakam video 4K, slow motion, ultra slow motion, dan benda ni semasa saya mendengar mereka mengumumkan bahawa Huawei Mate 30 Pro ini mempunyai dua sensor yang tersendiri. Satu untuk mengambil gambar, satu untuk mengambil video. Saya rasa, adakah benda-benda macam ni kat smartphone? Dua sensor, satu untuk kamera, satu untuk video. Jom dengarkan pendapat saya tentang benda ini, sama ada baik ke tidak selepas menggunakannya selama 1 minggu. Benda pertama yang saya nak cakapkan, benda ni memang saya sangat suka dia punya reka cipta ataupun reka bentuk di bahagian belakang. Sebab warna dia ni nampak macam silver tapi sebenarnya bukan silver, Kalau you gerak-gerakkan Huawei Mate 30 Pro macam ni, anda boleh nampakkan ada tona biru dan juga tona merah jambu ataupun ungu, Selain daripada itu, kalau you perhatikan di sini, dia punya bingkai, di atas dan juga di bawah skrin memang kecil sekali, Tapi untuk semua yang pernah melihat video-video saya sebelum ini, saya memang tak suka skrin yang melengkung di kedua-dua sisi kiri dan kanan ini. Sebab saya memang suka skrin yang rata. Ketika anda main game kan, anda sebenarnya boleh menggunakan skrin melengkung di sebelah atas ini sebagai butang LR, Korang suka makan donat yang ada gula ke atau donat yang tak ada gula? Cuba letakkan di komen di bawah. Benda kedua yang saya nak cakapkan tentang Huawei Mate 30 Pro ini, bateri. Bateri dia memang sangat hebat. Sebab sebelum ni saya memang menggunakan Mate 20 Pro, itu zaman-zaman Mate 20 Pro kan, bateri dia juga sudah mencapai tahap yang tak payah charge seluruh hari, Lepas tu saya tukar phone ke P30 Pro, dia punya bateri pun tak mati-mati sampai malam. Mereka sudah pun besarkan lagi saiz bateri dia. Benda ni ada 4500 mAh, Sebab benda ni ada juga fast charging 40 watt, Benda yang seterusnya yang saya nak cakapkan, Huawei ni memang terkemuka tentang dia punya kamera, Sebab dia punya kamera memang boleh mengambil gambar yang cantik. Tapi sebab yang mendorong saya untuk membeli Huawei Mate 30 Pro ini kan, sebenarnya saya nak cuba test drive sama ada Huawei Mate 30 Pro ini boleh mengambil video yang profesional ke tidak. Sebab saya ni memang suka rekod video kan. Dengar kata pengumuman kan, dia ada sensor tersendiri untuk videografi sahaja. Benda ni boleh merekod slow-mo, ultra slow-mo, dan apa yang paling saya suka kan, dia punya penstabil ini stabil sampai saya tak boleh percaya, Jadi kalau you memang suka membuat video-video slow motion ke, cinematic ke dan sebagainya macam saya, boleh pergi cuba benda ni kat kedai dahulu, sama ada benda ni boleh merekod video-video yang anda perlukan atau tidak. Benda yang paling last, berdasarkan pengalaman saya menggunakan Huawei Mate 30 Pro ini, apa yang mengecewakan saya, benda ni tidak datang dengan GMS ataupun Google Mobile Services. Jika anda melihat di dalam phone ini, benda ni tak ada Gmail, tak ada YouTube, tak ada Google Map dan sebagainya. Oleh itu pada mulanya saya memang rasa susah nak menggunakan smartphone ini. Tapi setelah saya menggunakan sedikit masa di internet kan, carilah cara-cara nak
meletakkan Google di dalam phone ni, saya sudah pun menjumpai jawapan saya, solusi untuk meletakkan GMS ataupun aplikasi Google di Huawei Mate 30 Pro ini. Okey, kalau semua yang berkenan, ada pautan yang saya sudah letakkan di bawah video ini. Okey, kalau you tanyakan saya, okey, Huawei Mate 30 Pro ini sebenarnya kan, siapa yang patut belinya? Saya, pada pendapat saya rasa untuk semua yang serius tentang videografi, anda boleh cuba Huawei Mate 30 Pro ini. Untuk semua yang nak mengambil gambar yang cantik, anda juga boleh menggunakan Huawei Mate 30 Pro ini. Untuk semua penggemar teknologi, benda ni memang ada banyak ciri-ciri ataupun teknologi yang terbaru yang tidak dijumpai di smartphone yang lain. Tapi untuk semua yang pentingkan pengalaman aplikasi ataupun software di smartphone, kena jaga-jaga sikit sebab ada masalah GMS yang saya cakapkan tadi. Benda ni harga dia RM3,899. Apa yang anda bayarkan, anda akan dapat smartphone yang ada reka bentuk yang paling cantik dan juga moden, dan juga kamera videografi dan fotografi yang memang canggih sekali. Masa I beli hari tu kan, diorang ada bagi kad di sini, juga ada kod. Untuk siapa-siapa yang nak beli Huawei Mate 30 Pro ini, saya boleh bagikan kod. You boleh gunakan kod ini. Okey, ini dia kod. Kempen ini akan berakhir pada 7 hari bulan November. Kalau nak kod tu, sila lihat di bawah video, saya sudah letakkan di sana. Ambil kod tu, pergi ke Huawei, lepas tu beli je Huawei Mate 30 Pro. Okey, kalau nak lah, kalau tak nak tak apa. Sekiranya anda ada soalan lagi tentang Huawei Mate 30 Pro ini, sila letakkan di komen di bawah. Share video ini, ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Donat yo.